boleh dekat Sigaro Shah Alam. Dapatkan segera sebelum habis Lumie. Dua kali ganda. Macam mana korang berapa ganda ni? Hai guys, okay, hari ni anda bersama dengan saya di vlog YouTube channel kita Sigaro CGO TV. Yes, awak hampir-hampir terlupa. Anda masih dengan saya, Wak. Okay. So hari ni sebenarnya kita berada di Maple Boy Kajang. Okay, Maple Boy Malaysia Kajang, Jalan Reko. Iaitu dia launching, iaitu flavor Lupi K. Okay, so inilah dia. Yes, tu dia seperti yang nampak. Memang meriah. Jom, kita jalan dulu situ. So sekarang ni, kita jumpa dulu kita punya bahan guru. Baik. Bang, thank you datang bang. Thank you datang support. Ramai weh. Ramai, full house namanya ni. Ah, lu nak pegang apa? Okey, sabar kejap. Okey, so sekarang ni Wak berada dekat dalam Maple Boy. Seperti mana korang tahu, semalam pun Wak dah umum kat IG. So inilah dia tempat. Ini tempat test dia, inilah dia. Okey. Bos kita tengah test, Wak nak test pula dah ya. Kita test ya, review sekarang kat. Okey guys, so sekarang ni Wak nak review kelima-lima flavor ni. Okey. So yang pertama adalah mango candy. Okey. Weh, mango candy dia macam gula-gula weh. Dah memang gula-gula ke candy kan? Candy. Apa masuk candy? Gula-gula. So, ini baru 35 mg, belum 50 lagi. Tahu tak apa. Ini adalah mango candy. Sedap. Gula-gula macam susu-susu sikit. Okey, sekejap. Kita try ais cola pula. Okey, ais cola. Next, ais cola. Ais cola. Okey, so sekarang ni Wak test. Rasa ni ada bidadari. Okey, ada ais cola tau. Okey, macam tu je sikit kotak dia. Okey, ni ais cola. Rasa dia macam gula-gula Coca-Cola yang dulu tu. Ingat tak yang zaman 2000 berapa lah? 2014 je pula. Frizzy cola. Sama tak? Tak tahu lagi tadi. So sedap, memang tahu sedap. Flavor dia tu memang rasa pula. Full inhale out exhale. Inhale exhale sama je tu rasa dia. Dia tak misalnya flavor ini konsisten, sama sedap. So next. Okay, next kita try bubble gum. Dah rasa dah sedap ni. So ini adalah grape bubble gum. Ya. Okey, sabar. Okey, jom sambung balik. Okey, awak jangan lebih sangat sana, biar kat sini lebih. Okay. Ha, saya masuk interview lebih. Ha, jangan saya yang lebih sebenarnya. Saya yang review sebenarnya. Okey. Astagfirullah. Cepuk kat sini. Okey dah, sambung. So, kita test pula grape bubble gum. Okay, grape dia. Inhale grape. Kat tengah kau, kat langit akan rasa bubble gum. Exhale, dua-dua sekali serentak. Dua-dua sekali. Flavor dia memang sedap-sedap. Rasa kat tengah. Wah, nampak? Dia dari aku yang cakap kan? Nampak? Sedap apa? Okay, next. Okay, sebelum orang ni, biar kita cepat. Okay. Sebab, janganlah terlalu over kat sana. Cuba kat sini. Eh, awak ni pun. Okay, sekejap eh. Okay, sekarang ni kita try. Cocktail. Cocktail. Okay, ni. Cocktail. Ni. Cocktail. Cocktail. Okay. Sebut elok-elok. Cocktail. Okay, jangan main macam. Jangan fikir macam-macam. Cocktail. Elok-elok. Jangan. Awak ni dalam kamera main macam. Okay, sambung. Oh, sedap ni. Sangat buah cocktail tak? Betul. Yes, betul. Sangat tropical. Macam kata buah-buah campuran. Yes. Mixed fruit. Yes, betul kan senang. Mixed fruit ialah senang. Okey. Jun, sedap. Memang sedap. Kena test. Ini baru 35 mg weh. Belum 50. Belum 50. Kalau 50 dia terus zap. So next kita akan ambil the last one is buah-buah bubble gum. Tolong jangan hilang. Jangan hilang. Kalau hilang, okey, kejap. Sabar. Okey, teruskan. Okey, awak nak kenapa kat sana pula? Kat sini. Sini. Saya review. Okey, sabar. Sambung balik dengan ni. Orang apa kan? Cameraman, jangan macam-macam. Cameraman. Okey, sambung balik. Okey. Ni eh? Oh, rasa dia. Wak suka ni, Govan ni tahu sebab apa? Inhale, buah-buah dia macam ni weh, begini. Macam masam-masam weh. Tepuk! Kat
luar tengah function. Jangan kita tengok luar pula eh. Okey, Chun. Okey. Dah. Chun tunjuk sikit kotak dia. Ni. Ha. Oh, terfokus betul lah awak eh. Fokus kat sini kan? Ha, sini dekat sini. Astagfirullah. Ah, okeylah tu. So. Okey. Jom, sama kat luar pula. Macam terima kasih banyak yang dah nyari datang, yang dah try lu fikir gila lah. Ramai-ramai daripada pukul 3 petang tadi. Gila. Apa sekarang? Kita penangan, penangan lu fikir. Penangan lu fikir, kita bagi tahu 100,000 botol dah jalan. Yes, betul. 100,000 botol dah jalan. 10,000 botol. 10,000 botol. Ha, so total hari ni dah dekat 100,000 dah jalan. So kita tak perlu cakap banyak. Fikirlah sendiri. Dapatkan stok dekat pasaran sekarang. Banci! Fikir sendiri. So sekarang ni seperti kau nampak, yes. Benda baru tau, benda baru. Dah ada orang ni. Berkotak-kotak kau tahu. Banyak weh. Oh, nak angkat kotak pun boleh. Weh, lu fikir. Ah. Enter frame boleh? Tunjuk kotak sikit, tunjuk kotak sikit. Lu fikir. Yes, ini dia. So, memang sedap. Tadi Wak dah test tadi, review tadi. Memang sedap, layan gila. Cun, memang cun. So, kau tengok sini. Ada berapa banyak malam tu. Memang banyak cun. Allahu Akbar. Allah. Allahu Akbar. Tolong. Tolong, tolong. Ini dia, stok-stok. Yes. Kita akan mendarat. Yes. Dekat, untuk belah-belah utara. Ya, yeah, utara. Dekat Empire yes. Distribution. Yes. Empire Distribution. Yes. Ini dia, kita tengah loading sekarang ni 10,000 botol. 10,000 botol? 10,000 botol. Bukan kaleng-kaleng, Mat. Bukan kaleng-kaleng, Mat. Oh, tak apa. So, okay. So, seperti mana kau nampak, memang yes, memang terbaik. Ribu-ribu memang sedap. Wah, tadi dah test lah. So, apa lagi? Kena beli. Kena beli, kena try, kena beli. Okay. Okay, guys. So, sekarang ni Wak bersama dengan Wak punya my favorite friend. Okay, iaitu Meon. Okay, so Meon. Hello, Meon. Siap, Meon. Uish. Okay, so sekarang ni kita bersama dengan Meon di Vaporpump Malaysia. Okay, siapa tak kenal Meon, betul? So sekarang ni Meon, so macam mana hari ni? Di Lupiki event sekarang ni? Memang Alhamdulillah sambutan very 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 meletop. Very fun. Orang tak putus-putus masuk pintu tu. Swek. Memang ramai lah ini kan? Pintu nak naik jangan lah. Aduh, orang kata gua kena tukar lagi ni pintu baru. Okay, so oi, ramai. Ramai. Okay. So sekarang ni dengan cerita betul ke 250,000 botol? Yes, Alhamdulillah 250,000 botol tak datang dan kita hampir habiskan dan telah terjual 100,000 botol. Oh, dalam masa berapa jam? 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okeylah, 5 jam je weh. 5 jam, tambah 5 jam weh. 1,000 settle. So dahsyat tak dahsyat Lupiki ni? Jangan diusik pamut aku tu. So lepas ni apa pula program Lupiki? InsyaAllah lepas ni ada lagi projek-projek Abang Boy next. Kita ada Lupiki members. Yes. Dan paling penting korang kena tahu, Lupiki ada cabutan bertuah. Yes. Hadiah utama dia motosikal RSZ. Alejet tau, Alejet. 10 biji helmet. Wah. Oh, 10 biji. Apa nama? KTM kan? KTM. Oh, kenal KTM? Komuter, Express. KYT. KYT. Dia pun tak tahu. 10 biji helmet, 1 biji telefon, bimbit dan television siap dengan remote. Siap dengan remote, tu confirm. Takkan dia bagi TV, remote tak ada kan? Okay, so Meon, thank you very much. Harap kita dapat jumpa lagi, okay? Ush, Allah dia tangguh. Okay, Meon. Saya bapak Ismo. Itu sajalah untuk majlis kita iaitu pelacaran LUPK. Apa maksud LUPK? LUPK adalah maksud LUPK bosku. Yes, LUPK. So, amat simple. So, inilah hadiah pemenang yang pertama yang akan dapat RZ bosku. Contoh. Ini bos punya ni, tak salah saya. Ini bos punya. So, okay. Baru dapat cahaya. Saja ini semua spontan semua ni. So, apa-apa, terima kasih banyak pada yang tonton awak punya review ni. So, terima kasih banyak. So, jangan lupa untuk support Lupiki. Dan kita tak lama je lagi kita akan launching CGO lineup yang terbaru. Okay, jangan lupa untuk support. Okay, so itu saja daripada Wak. Terima kasih banyak Wak daripada Vaporpump Malaysia. Ucapkan terima kasih banyak pada yang tonton video ini. So, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.